Ya, dilanjut sih. Bos, ada pekerja beritahu bos, nih dekat platform ada berlaku kerusakan bos. Macam mana ni bos? Hah? Ada corruption kat sana? Tak apa, tak apa. Nanti saya inform dekat orang pekerja saya tu. Nanti dia orang pergi sana. Saya pun ikut sekali cek apa yang berlaku. Bos, datang jumpa sikit bos. Platform nak tenggelam ni bos. Kebiasaannya, apa yang saya nampak di platform ni ada tiga tempat yang biasanya mesti terkena kakisan. Untuk yang part pertama di bahagian ini bos, di area ini bos, dan untuk area yang kedua di bahagian ini bos, dan untuk yang part ketiga bos di bahagian ini bos. Dan di bahagian ini biasanya mesti akan terkena air laut lah bos. Kalau yang bahagian atas ni udara sahaja bos. Yang bahagian ni macam mana ni bos? Oh, okey, dekat situ. Ada nampak lagi tak kakisan di tempat-tempat lain? Tak ada dah rasanya bos. Dekat situ je saya nampak. Oh, so bermaknanya ada tiga tempat sajalah sekarang ni yang bermasalah. Kawasan sini, kita boleh dapati kawasan dekat sekitar platform ni kawasan berpunca daripada oksigen. Sebab kawasan di mana laut berada terdapat je lautan yang kaya oksigen. So maksudnya oksigen menjadi punca kepada korupsyen bahagian sini. Bahagian bawah ada pula tempat Makcik Safi. Kita boleh kena pasti punca kawasan tu disebabkan oleh air laut tu. Di mana air laut tu bersifat masin, so menjadi penyebab kepada kawasan yang lakukan kawasan sini. Seterusnya terdapat dekat kakisan di bahagian bawah dasar laut, di mana tempat ini merupakan tempat drilling mud yang akan mengakibatkan kakisan terjadi pada bahagian atas sini, di bahagian sini. So berdasarkan apa yang saya pandikan, itu antara penyebab-penyebab kakisan yang berlaku di kawasan platform ini. Untuk penyebab-penyebab lain, saya minta Cik Ramsi boleh terangkan. Seterusnya saya akan menerangkan sebab antara sebab lain lah kenapa ada berlaku kakisan. Sebelum tu saya nak tanya Encik Safi. Encik Safi ada guna tak sebarang jenis asid ke untuk proses pembersihan? Ada Encik Ramzi, biasanya kami guna di bahagian untuk pemasangan paip. Asid juga boleh menyebabkan kakisan itu sendiri sebab dia bersifat asid kan? Selain daripada itu, di sepanjang paip naik ini akan mudah berlaku corrosion disebabkan oleh high velocity benaya yang apa yang kata mengalir dalam paip dengan kelajuan yang tinggi. Oleh sebab itu dia akan menyebabkan erosion lah. Tambahan pula dengan suhu yang tinggi, stres dan tekanan yang tinggi juga di dalam dasar laut ni, itu juga akan meningkatkan lagi lah potensi untuk berlakunya kakisan terhadap paip nanti. Yeah.
kita gunakan coating, sejenis coating yang khas seperti epoxy ataupun resin. Part yang kita coating dekat dalam tu khas gunakan untuk menghalangkan lesan daripada terjadi, terutamanya erosion. Seterusnya, kita juga menggunakan special grease atau grease khas yang memang dikhaskan untuk metal, yang contoh dia dough, yang untuk menghalang metal itu daripada terjadi corrosion. Selain itu, untuk sulfide stress cracking, kita juga akan meningkatkan suhu di bahagian platform itu untuk mengelakkan daripada terjadinya sulfide stress cracking. Saya ada beberapa cadangan atau penambahan pasal corrosion control ni. Dalam untuk platform ni, kita boleh letakkan padangan yang berpendapat dekat surface metal tu, permukaan besi tu, yang mana kita boleh halang dia daripada berlaku kagisan kan. Untuk dalam semasa installation offshore ni kan, kita boleh letak ataupun coating dia dengan lapisan kayu dengan zinc, kerana dengan kehadiran zinc tu dia dapat protect lah offshore ni daripada hujan yang boleh menyebabkan kagisan kan. Lepas tu dengan kampus laut semua kita boleh halang lah. Lepas tu yang mana zinc coating ni dia tidak sebagai special label kan, dia orang semua kan. Okay. Untuk bahagian yang kawasan yang kena selalu ombak langgar kan, bahagian besi tu, sepatutnya tempat ni lah yang paling kerap berlaku kagisan kan. Lepas tu kita boleh, antara cara kita nak kontrol dia ni, kita boleh letakkan ataupun guna besi yang lagi tebal supaya kita nak consider metal loss tu daripada corrosion tu, kita kena gunakan metal yang lagi tebal lah. Lepas tu kita kena ada coating yang lebih lah kepada bahagian ni. Terima kasih. Terima kasih.